Membahu memimpin negara ke era baru perbezaan diketepikan rakyat diutamakan ayo pertahankan kemerdekaan tunggu ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua pelayar Facebook Malaysia Gazette. Anda bersama saya Haslina AR Kamaludin mengendalikan Johor Memilih. Kami berkampung, Malaysia Gazette berkampung di Johor ini bagi mengikuti perkembangan semasa pilihan raya negeri Johor kali ke-15. Dan kita terus sahaja kepada calon-calon yang kita bawakan. Sebenarnya segmen ini ataupun program ini kita berikan uh, pendedahan, perkenalan kepada anda. Mungkin anda merupakan pengundi-pengundi di Johor, lagi-lagi di kawasan calon-calon kita. Jadi kita bawakan calon untuk memperkenalkan, mempromosikan diri mereka. Jadi hari ini, malam ini kita bersama dengan calon DAP N42 Johor Jaya, YB Liao Chai Tong. Ya. Apa khabar YB? Baik, sihat. Terima kasih. Terima kasih. Malam-malam juga bersama dengan kami. Uh, orang kata berkempen siang, malam, pagi, petang. Ya, baby. betul. <laughs> Dari awal pagi sampai malam. Baik. Dan sebenarnya kita juga nak ucapkan terima kasih kepada penaja minuman kami, Ria, Chia, Ria Chiamo. Uh, betul kan sebutan tu? Ria Chiamo. Uh, Alhamdulillah dapat juga sebut kerana menaja program kita. Terima kasih banyak-banyak. Jadi, kepada anda, kepada pelayar yang masih masih lagi segar bugar sekiranya anda mempunyai sebarang soalan atau pandangan boleh ajukan di ruangan komen kita akan tanyakan kepada calon kita YB kita bagaimana agaknya perjalanan kempen sepanjang semalam 26 Februari selepas penamaan calon sehinggalah ke detik 11.59 malam nanti. 11 Mac nanti kerana 12 Mac akan bermula lah ataupun berlakulah proses pembuangan undi. By the way, penat tak YB? Sejak semalam? Bolehlah. Uh, biasalah kalau waktu kempen memang macam tu program dari awal pagi sampai lewat malam. Mungkin YB dah biasa kerana ini bukan penggal yang pertama kan. Yeah. Ini penggal yang memasuki penggal yang ketiga. Ketiga tanding uh, kali ketiga. Kali ketiga. Begitu sayang eh uh, N42 Johor Jaya kepada YB dan juga uh, melihat kepada uh, kesungguhan dan juga orang kata kepercayaan parti kepada YB untuk terus menerajui empat 42 Johor Jaya ini. Betul? Ya, ya betul. Ya. Hmm. Baik, kita akan tanyakan beberapa persoalan tetapi saya juga nak tanyakan juga kepada YB mengenai viral pagi tadi mengenai ah, ditegur oleh peniaga. Aduh, dah viral di TikTok, viral di Twitter. Nanti kita tanyakan. Tetapi buat masa ini YB melihat pertembungan empat penjuru. Berbeza pada PRU ke-14 lalu tiga penjuru tetapi kali ini ada empat penjuru di mana tambahan warisan akan bertanding di Johor Jaya. Comment, ya, YB. betul. Uh, kali ini memang hmm. satu uh, satu sejarah juga bagi ya. bagi negeri Johor sebab kali pertama kita ada PRU eh, and itu pilihan raya negeri uh -huh. so kita dapat empat parti yang tanding uh -huh. di kawasan Johor Jaya termasuk warisan so bagi saya di Johor Jaya sekarang ni kita ada 91000 pengundi ya. dan lebih kurang ada 3000 lebih iaitu Sabahan dan juga Sarawakian. Selama ini saya memang uh, bekerja sama atau hmm. menjaga merekalah uh -huh. sepanjang dua penggal saya ni. So ya. dalam kali ini saya pun terus akan berkhidmat seperti biasa uh -huh. jumpa dengan mereka dan untuk parti warisan bagi saya adalah uh, kehadiran mereka di semenanjung ni uh -huh. akan menjadikan satu uh, sedikitlah gangguan uh -huh. undi dan uh -huh. mereka akan kacaukan undi kepada kita. Uh -huh. So ini saya nak tanya uh, memang ramai yang tanya jugalah uh -huh. memang ramai yang tanya dengan saya, kenapa mereka nak datang ke Semenanjung? Hmm. So kalau nak lawan pun, nak lawan Barisan Nasional. Kalau hmm. nak lawan pun, lawan uh, apa amno? Sebab kita ada apa vision kita, yeah. kita ada prinsip kita. So uh, kita tak naklah uh, parti warisan datang hmm. untuk ganggu atau kacau undi hmm. di Johor Jaya. Baik. Ada komen pelayar. Dia kata, Liao Chaitong, thumbs up terbaik. Dia kata, ni komen di YouTube kita, eh, di bahagian komuniti YouTube Malaysia Gazette. Wah, okay. Sudah dipercayai. mula Orang kata, uh, terus mendapat kepercayaan penduduk. Tetapi, uh, melihat kepada tadi warisan itu, adakah sekadar untuk pecah undi, YB? Hmm sebab saya hmm. saya fikirkan uh, macam ni warisan tidak akan dapat undi yang ram, banyak yeah. di di semenanjung sebab hmm. mereka pun baru satu parti yang baru hmm. mereka pun tidak himat dia cuma datang nak kacau sebab PRN sebelum sebelum ni semua calon ni pun tidak dikenali oleh siapa-siapa hmm. so kalau bukan nak kacau undi uh, apa matlamat sebenarnya untuk mereka hmm. yeah. kacau undi baik 239 keseluruhan calon untuk PRN Johor ini di mana 202 orang adalah lelaki dan 37 adalah wanita termasuk bagi sendiri pandangan terhadap calon-calon wanita untuk kali ini sangat jauh nisbahnya berbanding lelaki apakah wanita masih tidak tidak diberi kepercayaan sepenuhnya untuk menjadi sebahagian dalam uh, pentadbiran negeri Uh, pertama sekali saya nak katakan uh, parti DAP atau pakatan harapan hmm. memang kita memberi banyak peluang bagi uh, calon wanita okay. sebab ini dalam uh, satu uh, apa maklumat juga uh -huh. hala tuju untuk memperkasakan peranan uh -huh. wanita. So ini memanglah satu uh, sepanjang lah memang uh, ramai yang lelaki uh -huh. pada awal mula-mulanya uh, saya join politik uh -huh. itu sama juga uh -huh. lebih kurang uh, kalau ahli politik yang uh, wanita. So uh -huh. ini ini perlu satu masa yang panjanglah uh -huh. tapi saya rasa uh, happy juga lah, gembira kalau nampak ada lebih wanita uh -huh. yang mereka ingin atau mereka rela untuk berdiri ke hadapan uh -huh. untuk menjadi calon atau berkhidmat untuk masyarakat. Uh -huh. Baik, tertera di baju YB itu Johor Bangkit yang menjadi slogan untuk DAP pada PRN kali ini. Mengapa agaknya Johor Bangkit? Apakah mungkin sebenarnya pada pandangan DAP sendiri melihat Jatuh tersungkurnya um, pentadbiran di Johor ini Ketiadaan Pakatan Harapan di Johor Ataupun bagaimana? Mengapa Johor bangkit itu? Johor memang perlu bangkit hmm. uh, Kalau nak tanya kenapa nak Johor bangkit uh, Saya katakan selepas Sheraton Move lah, hmm. Kita perlu bangkit untuk maruah kita Sebab uh, apa yang telah berlaku pada 9 hari bulan Mei hmm. Itu adalah kerajaan yang dipilih oleh rakyat hmm. So kerajaan apa, selepas Sheraton Move tu uh, hmm. Itu bukan apa yang ter ter diberi mandat oleh rakyat sebab uh -huh. apa yang dipilih oleh rakyat adalah pakatan harapan uh -huh. so johor anak johor perlu bangkit uh -huh. untuk marah sendiri apa yang telah dipilih pada 9 hari bulan mei kita uh -huh. mesti bangkit dan kembali semula dan pada waktu pandemik ini uh -huh. kita kena bangkit semua rakyat kena bersatu hati uh -huh. untuk bangkit dari pandemik bangkit dari ekonomi untuk memulihkan ekonomi dan kali ini untuk PRN negeri Johor ni mm -hmm. pertama kali kita ada pengundi umur 18. Yeah. So anak muda kena bangkit. Mm -hmm. dan tadi kita sebut wanita kan. Yeah. Wanita pun kena bangkit juga. Bersama-sama kita berdiri hadapan mm -hmm. untuk masa depan negara. Baik melihat kepada itu-itu kita lihat DAP bertanding 14 kerusi ada yang menyatakan DAP ini akan menjadi key maker kepada kemenangan Pakatan Harapan sekiranya pengundi-pengundi di Johor ini memangkah atau memilih Pakatan Harapan. Pada pandangan YB benarkah sebenarnya DAP adalah penentunya kerana melihat kepada ke-14-14 itu dikatakan sebagai safe seat untuk DAP? Uh, kalau kata nak siapa penentu atau hmm. kingmaker, cuma pengundi atau rakyat yang menjadi kingmaker ya. sebab kita semua akan diberi mandat hmm. oleh rakyat. So dalam perkara ini, pengundi yang hanya akan menjadi kingmaker. Baik. Pengundi sama ada nak keluar undi hmm. atau hmm. anak muda nak keluar undi hmm. dan kita tahulah di Johor Selatan atau negeri Johor, hmm. ramai yang mereka bekerja di Singapura nah. tidak dapat balik ke Malaysia. Uh -huh. So mereka yang ada di Singapura masa tu uh, sama ada mereka register sebagai postal voter uh -huh. atau adakah mereka akan kembali melalui EVTL uh -huh. kembali untuk undi itulah mereka yang kingmaker sebenarnya. Uh -huh. Bagi DAP bagi lah sendiri uh, Dun Johor Jaya bukan semestinya satu uh, safe seat lah uh -huh. sebab kita menghadapi cabaran yang berbeza. Uh -huh. Kali ini kita menghadapi cabaran di mana terdapat 91,000. ribu. Ya. 30 ribu antaranya adalah pengundi baru. Ya. So pengundi baru ni sama ada mereka akan keluar undi uh -huh. atau mereka akan bagi undi kepada parti mana, ini uh -huh. semuanya tidak tentu. Uh -huh. So saya tidak boleh katakan sama ada Johor Jaya adalah satu safe seat atau tidak. Uh -huh. yeah. Ini gara-gara warisan lah yang tuan ah, tuan, yeah. macam YB katakan <laughs> tadi, yeah. pe melakukan pe apa pecah undi itu. Yeah. Baik, um, ada komen kata Syahril Saban rasanya menang dia ni. Ha ni mungkin pengundi di Johor Jaya juga. Terima kasih anda boleh like dan share lagi kita bersama dengan calon N42 Johor Jaya YB Liao Chai Tong. Okey ataupun dulu YB uh, kata di semasa dalam kerajaan mereka panggil apa YB? Ya masa kita Pakatan ya. Harapan jadi kerajaan saya uh, dapat jadi uh, esko wanita uh -huh. dan juga pelancongan lah. So kaki tangan biasa mereka kaki tangan kerajaan uh, biasa atau uh, apa Klik saya ha. adalah biasa panggil saya YBCT. YBCT ya, CT for chai tong. Ya. ya okay. Sampai sekarang ada yang panggil lagi. Ada tak? lagi. Kadang-kadang kalau -kadang ada message masih nak panggil seperti itu. <laughs> Baik. Okay. Uh, boleh hantar lagi komen-komen, pertanyaan-pertanyaan anda. kita nak tahu lagi. Okey, Berbalik kepada viral. Uh, ini nama dah. Uh, walaupun dua penggal uh, duduk di Johor Jaya itu tidak lari daripada kontroversi dan kali ini. Kontroversi yang terpalit itu apabila uh, semasa walkabout. kan yeah. Pagi tadi di pasar apabila seorang peniaga. Nanti saya bacakan apa yang uh, translator lah saya nak jadi translator kepada anda. Video itu viral di uh, Twitter dengan kata begini. Calon DAP Johor Jaya kena maki dengan pengundi uh, sebab menipu dan tak buat kerja. Antara yang pengundi itu cakap pengundi itu adalah peniaga di, di pasar itu. Dah lama saya minta buat simpang jalan tu, YB tak buat simpang jalan yang selalu aksiden itu. Dua tahun lepas cakap, satu, satu tahun lepas cakap tak buat buat juga. Itulah YB di kawasan itu. YB ya. apa cerita? Cerita tu macam ni Sebab sebenarnya saya memang kita memang jumpa Uncle tu hmm. di pasar pagi lah pagi hmm. ni. So saya masih ingat lagi Uncle call saya kata. Simpang tu selalu accident. Hmm. Sana ada dua simpang, dia bukan satu simpang. Hmm. So dia satu simpang dekat sini, satu simpang dekat. Apa Opposite dia tetapi tepi sikit ya. So Uncle minta nak buat bonggol dekat sana Masa kita jadi kerajaan lah itu 3 tiga, tiga tahun yang lepas lah So saya pun uh, minta ahli majlis kita untuk bawa isu ni dalam majlis So selepas tu sebenarnya MBJB pun ambil tindakan dengan segera So MBJB datang uh, melihat meninjau kawasan tu Dan MBJB uh, lukiskan petak kuning di hmm. depan hmm. Simpang tu untuk apa uh, selakan yeah. trafik dekat mm -hmm. sana lah. Dan pada masa yang sama, de depan sikit dia sudah ada garis kuning mm. dan ada satu bonggo di depan masjid. Mm. So uh, dalam jangka masa panjang MBJB sebenarnya uh, ada apa rancangan mm -hmm. untuk buat trafik light di sana lah. Mm. So uh, tetapi angka tak tak puas hati dengan petak kuning dia nak letak satu bunggu di atas jalan tu. Hmm. So lepas tu kita pun ada follow up dengan MBJB lah. Uh -huh. Tapi setakat ni pun uh, belum ada apa-apa uh, ma apa maklumat yang lanjut dari MBJB. Itulah hmm. itu cerita dia lah. So angka tidak puas, puas hati dengan apa tindakan MBJB. Uh -huh. So saya pun haraplah MBJB boleh dapat uh, tindakan yang cepat ah ialah sebagai adun siapa lagi kalau mereka nak mengadu mestilah cari adun ya. kan cari ahli dewan undangan negeri yang boleh membawa masalah-masalah rakyat ni terus kepada mungkin PBT dan pihak kerajaan jadi melihat kepada itu baru satu isu bagaimana juga ada dakwaan yang menyatakan dah menang tak turun turun pilih kawasan saja komen oh. yb kalau macam tu kan hmm. saya rasa pengundi saya atau penduduk tempatan yang memang tahu sama ada saya turun ke tidak hmm. sebab sepanjang uh, especially lah dalam hmm. pandemik ni dua tahun ni yeah. kita turun setiap tempat uh, untuk memberi sumbangan atau membantu rakyat hmm. tempatan di sana so pejabat saya pun buka Uh, walaupun dalam PKP kan kita pun buka hmm. tapi kita ambil satu cara yang smart lah mungkin hmm. uh, tidak benarkan masuk kita hmm. akan setelkan selain daripada itu saya boleh katakan sejak tahun 2013 hmm. sejak saya uh, kita memegang uh, sebagai wakil rakyat di Johor Jaya saya adakan pejabat bergerak hmm. so untuk memastikan kita turun padang uh, hmm especially lah pada malam hmm. uh, untuk membantu rakyat. So kawasan Johor Jaya memang besar. Mestilah ada kawasan mungkin yang saya tak yeah. dapat sampaikan. Hmm. So saya mengalu-alukanlah semua kalau tak dapat sampai perlukan kita boleh sentiasa kontak dengan kita. Hmm. Baik. Kalau 2000 ataupun 2018 PRU14 DAP ataupun Pakatan Harapan itu sendiri telah mendapat kepercayaan sepenuhnya rakyat ketika itu seolah-olah berlaku tsunami politik apabila rakyat daripada Barisan Nasional berpindah kepada Pakatan Harapan menaruh harapan yang tinggi berdasarkan manifesto yang telah dijanjikan namun setelah kejayaan itu diraih tidak banyak yang dapat dilakukan sehinggalah bertukar kerajaan beberapa kali Begitu juga di, di Johor ini ada tiga MB Kalau kita melihat kan tiga menteri besar di Johor Jadi sebenarnya janji-janji manis seorang uh, ahli politik ini Ataupun calon-calon yang bertanding ini hanyalah janji-janji manis Kerana itu yang dinyatakan uh, PH pandai berjanji Tapi tak pandai mengotakan janji ini saya kena uh, jawab sikit. Ya. Bagi kerajaan Oh, jawab <laughs> Bagi kerajaan Pakatan Harapan di negeri mm -hmm. Johor kan, kita uh, sebenarnya kita telah memenuhi manifesto kita. Termasuk uh, pertama, mm -hmm. kita mengatakan kita nak apa uh, memberi kad kesihatan kepada rakyat Johor. Kita telah pun memberi kad kesihatan kepada rakyat Johor mm -hmm. setiap DUN uh, 200 mm -hmm. 200 uh, kat lah kepada penduduk uh -huh. dan uh, of course lah kita pun harap kita boleh bagi lebih banyak sikit tapi itu pada mula-mulanya tahun 2019 uh -huh. tetapi syarat temu berlaku pada tahun 2020 selepas tu sebentak kesihatan ni uh -huh. pun telah Uh, tak ada story lagi lah. Mm. So kat sehat memang kita pun telah dijalankan mm. dan saya pun pernah bangkit dalam sidang dewan sebab yeah. kat sehat ni sangat penting especially dalam pandemik ni. Mm. Kat sehat kita bagi uh, 500 subsidi kepada penduduk mm. yang B40 lah so setiap kali mereka boleh subsidi RM50 mm -hmm. kalau bagi waktu pandemik ni, waktu covid ni, kalau mereka yeah. nak buat RTK test ke, PCR test ke, ini adalah banyak membantu kepada mereka. Mm -hmm. Ini Inilah lah apa yang saya telah bangkitkan juga dalam Dewan. Kad sehat perlu diteruskan. Kedua, kita pun pakat uh, kerajaan pakatan harapan kita pun uh, telah uh, apa uh, menghapuskan kuota. Uh, Pati hmm. untuk KMK, hmm. so itu untuk rumah mampu milik lah. Kota Pati tu kita bagi kepada anak muda, kita bagi kepada uh, orang kurang upaya, hmm. kita bagi kepada ibu tunggal. Selain tu uh, apa lagi kita bagi uh, air percuma. Hmm. Uh, itu pun telah kita jalankan. So antara lah ini beberapa yang telah dilaksanakan, dijalankan uh, masa kita pegang jawatan, masa kita pegang kerajaan. Biasanya um, untuk untuk lagi cantik seharusnya adun itu menang bersama dengan parti secara keseluruhan mungkin majoriti ataupun majoriti nipis itu cantik tetapi bagaimana pandangan YB sekiranya menang uh, di kawasan tetapi bukan secara keseluruhan akan jadi pembangkang apakah sukar untuk membuat keputusan contoh kalau jalan tadi itu isu jalan tadi apabila jadi pembangkang? Perkara itu sukar kerana uh, ada kekangan uh, kerajaan, uh, pembangkang susah nak dapat kerjasama daripada kerajaan ke? Macam mana tu, Aby? Ini memang saya, saya ada experience lah. Ha. Sebab penggal, <laughs> penggal pertama kita adalah pembangkang. Hmm. Penggal kedua, separuh pembangkang, separuh kerajaan. Raja. So, apa bezanya bagi saya uh, untuk menjadikan sebagai seorang wakil rakyat? Hmm. Saya lebih sukalah kalau kita boleh membuat dasar atau polisi hmm. untuk membawa... Uh, kehidupan yang lebih baik kepada uh -huh. rakyat. Of course, kalau jadi pembangkang kita uh -huh. ada kesulitan lah kita tidak dapat hadir mesyuarat uh, uh -huh. daerah kan. So kita tidak ada uh, apa untuk sebagai wakil rakyat, uh -huh. rakyat kan. Dia bukan sahaja seorang saja Kalau kita jadi kerajaan dia uh -huh. memang satu pasukan dari wakil rakyat hingga ahli majlis atau ketua kampung. Uh -huh. So kalau jadi kerajaan wakil rakyat berperanan untuk membuat dasar mengubah dasar dan kita ada satu pasukan yang penuh hmm. ahli majlis dan ketua kampung boleh lebih uh, apa mendengar suara rakyat hmm. uh, atau membantu dengan lebih terus atau cepat sebab kita hmm. boleh terus bawa uh, isu itu dalam majlis wala bagaimanapun uh, selepas Sheraton move juga hmm. ketua kampung uh, ketua masyarakatlah yang tak di sehingga hari itulah hmm. dewan dibubarkan mantan ketua masyarakat kita hmm. pun tetap berkhidmat untuk rakyat atau mantan ahli majlis pun tetap berkhidmat untuk rakyat. Hmm. Tapi perbezaan adalah kita tak dapat masuk dalam masyarakat. Yeah. Hmm. Baik, bila kita menyebut, saya sendiri menyebut Pakatan Harapan, rata-rata ataupun seluruh rakyat Malaysia tahu Pakatan Harapan ini di bawahnya adalah DAP, Amanah dan juga PKR, Parti Keadilan Rakyat itu. Namun untuk PRN Johor ini, Uh, dikatakan satu gabungan itu terbelah. Apabila PKR ingin menggunakan logo sendiri, sudah pun dah daftar, dah pun, ya? logo sendiri, uh, jadi mungkin akan ada uh, keliru rakyat uh, PKR ini masih ke dengan Pakatan Harapan kerana uh, DAP dan amanah menggunakan logo Pakatan Harapan, PKR tidak mahu. Apakah dirasakan uh, ini rakyat keliru, keputusan PKR itu salah dan boleh memusnahkan? impian dan harapan pakatan pakatan harapan untuk kembali ke johor. Um, hasrat kita hmm. adalah kembali untuk menjadi kerajaan. Hmm. so kalau nak kembali untuk menjadi menjadi kerajaan, kita memang tahu bukannya satu parti yang boleh merealisasikan hasrat ini. dia mesti satu apa gabungan. So kita ada pakatan harapan. Pakatan harapan ini uh, adalah satu uh, kita pernah menjadi kerajaan. So uh -huh. ini akan menunjukkan kepada rakyat juga yeah. ada confident ke kepada uh, gabungan ini. Uh -huh. So bagi saya prinsip dan spirit pakatan harap uh -huh. harapan sentiasa perlu ada di sana uh -huh. supaya rakyat boleh confident dengan kita. Kita akan kembali, uh -huh. akan bangkit untuk uh, manfaat rakyat. Uh -huh tindakan PKR itu sedikit sebanyak boleh juga menjadi keliru lah pengundi mungkin kena double work kena bagi tahu kalau kawasan yang tak ada DAP, kena undi juga bagi memenangkan hmm. Pakatan Harapan. Bagi kita juga lah sebab hmm. dekat Johor Jaya, sekarang ni kita waktu kampen. Hmm. So saya pun perlu mengingati pengundi atau penduduk kita guna logo harapan. So hmm. bila bagi sokongan kepada uh, harapan, uh, logo ni lah supaya mereka ingatkan. Hmm. So kita ambil cara lah, pelbagai cara, hmm. billboard ke, risalah yeah. ke supaya orang nampak logo tersebut. Mm -hmm. Kalau kita lihat a uh, DAP 14, seat Amanah ada 13 seat, PKR ada 20 seat. Kalau digabungkan Amanah dan DAP yang menggunakan satu logo itu, baru ada 27 seat. Uh, tak cukup juga untuk menjadi kerajaan. Uh, jadi memang sukarlah kalau ada berbeza uh, berbeza logo ini. Uh, tindakan itu memang menyulitkan uh, pakatan harapan sendiri. Bye bye. Uh antara seat yang ya. pertama kan kita kena pastikan semua calon yang kita tanding uh -huh. mesti perlu menang dulu lah. Uh -huh. so kita setakat ni apa yang kita boleh jalankan adalah memberi apa education uh -huh. pendidikan kepada pengundi uh -huh. supaya ingat logo ni dan apa memastikan semua calon menang. Hmm. Itu adalah yang paling penting lah bagi saya setakat hmm. ini. baik. Itu di kawasan a uh, YB tak ada pertindihan, tetapi ada beberapa kawasan <laughs> yang berlaku pertindihan. Jadi kita melihat pakatan harapan sebelum ini ada gabungan uh, kerjasama dengan warisan, kerjasama dengan pejuang, kerjasama dengan muda parti muda yang akan menentang perikatan nasional dan juga menentang barisan nasional. Malangnya Uh, krisis ataupun kemelut yang berlaku dalam pakatan harapan itu sedikit sebanyak menjadi jalan mudah kemenangan ataupun undi diberikan kepada parti lawan komen YB um, memang pelbagai challenge hmm. lah. So saya tadi saya kata uh, hmm. untuk PRN kali ini pelbagai cabaran yang kita hadapi hmm. kita hadapi uh, covid uh, PRN waktu covid masa-masa hmm. waktu covid kita hadapi uh, mereka yang bekerja di Singapura, tidak boleh balik uh -huh. dan kita juga meng tapi menghadapi... Tapi boleh undi uh, pos kan? Boleh undi hmm. pos tapi sebab SPR bagi tempoh hmm. untuk daftar sebagai poster vote ini hmm. sangat Uh, uh, cuma satu minggu saja, hmm. dan juga sudah lepaslah hmm. uh, hari itu tutup pada 18 hari bulan Februari. Selepas tu pun ramai yang masih tanya lagi macam hmm. mana nak daftar, tapi dah lepas. Hmm. Sebab itulah kita apa menyeru SPR hmm. supaya longgarkan atau panjangkan tempo daftar hmm. atau minta lah paling ramai pengundi adalah di Singapura. Hmm. Sama ada boleh tak bagi mereka undi post hmm. uh, di Embassy Singapura hmm. itu adalah paling Uh, efektif lah uh -huh. kalau kita nak bagi satu jalankan satu PRN yang lebih adil kan uh -huh. so, supaya mereka pun dapat undi. Menerusi survey yang YB buat berapa ramai penduduk di Johor ini yang berada di Singapura pengundi Johor pengundi di ya. Johor kita memang tidak dapat nak kalkulate hmm. berapa pengundi sebab kita memang semua tahu hmm. sebelum uh, persempadan Singapura Malaysia hmm. ditutup setiap hari terdapat 300 hingga 400 ribu hmm. penduduk yang ulang-alik di hmm. Singapura dan Malaysia so sepanjang masa ni terdapat juga mereka yang terus apa duduk di mm -hmm. Singapura tak nak mm -hmm. balik atau juga ada yang kisah saya pun mm -hmm. pernah jumpa ada mm -hmm. yang mereka dah mm -hmm. apa henti kerja di Singapura mm -hmm. dan balik ke sini. So kita memang tak ada satu apa statistik yang mm -hmm. betul. Jadi uh, saranan kepada SPR itu sudah dimaklumkan. Jadi bila tidak dapat dipanjangkan tempoh untuk undi pos itu kecewa marah? Uh, kecewa lah mm. uh, kecewa. Tak, tak, tapi apa yang uh, kalau SPR pun sekarang nampaknya itu memang apa yang sedang berlaku hmm. so apa yang kita boleh buat hmm. lebih apa lebih penting adalah saya minta semua penduduk di sini uh -huh. di Malaysia hmm. yang bukan dekat luar negara mesti keluar undi ya yeah. hmm bermakna mungkin Wabi merasakan tidak berlaku keadilan ha, memandangkan waktu covid kemudian kita yeah. tahu tak, tak dibuka sempadan dan SPR mengambil pendekatan tidak mahu dipanjangkan tempoh itu yeah sebenarnya boleh memakan diri pakatan harapan ya uh, sebenarnya walaupun SPR tidak uh, apa tidak setuju untuk bagi mereka atau panjangkan poster uh -huh. vote atau bagi mereka undi di Singapura uh, uh -huh. di embassy kan banyak perkara lagi boleh dijalankan lagi dalam tempoh dua minggu uh -huh. ni pertama sekali bolehkah persempadan uh, Singapura Malaysia Bukan. dibuka uh -huh. dalam bulan Mac ini ini ada kemungkinan apa yang kita pun nampak Tan Sri Muhyiddin telah pun sebut persempadan boleh dibuka dalam masa yang singkat. PM pun dah sebut persempadan akan dibuka. So kalau boleh dapat buka dalam bulan Mac hari ni end of February lah. Kalau dapat buka dalam Awal bulan Mac, hmm. sempat lagi mereka terus balik untuk undi hmm. di negeri Johor. Hmm. Itu yang dimahukanlah. Hmm. Semua pun semua parti politik pun uh, mahukan perkara yang sama. Uh, melihat kepada uh, pencalonan banyak parti. 2018 tak berlaku begini. Meriah semeriah hari ini apabila ada lebih daripada 7 parti rasanya. Ada kita ada warisan muda, kita ada pejuang, Perikatan Nasional BN, bebas juga, Pakatan Harapan PKR. Itu dah lain dah kan? Ya. Jadi lebih daripada 5 6 parti yang bertanding ini, apakah ini sebenarnya demokrasi yang baik ataupun sebenarnya hanya nak confuse ataupun kelirukan rakyat? Dalam proses bagi saya, hmm. dalam proses demokrasi hmm. ini adalah apa yang kita perlu hadapi lah hmm. untuk uh, setiap parti ni semua nak keluar untuk apa try hmm. sama ada mereka boleh tak menang dalam uh, PRN hmm. atau PRU. ini that's why dalam PRN ini adalah satu PRN yang sangat penting hmm. kalau bagi parti-parti yang mereka kalah atau mereka lose deposit dalam PRN ini saya anggap mereka mungkin, mungkinlah uh -huh. tidak akan bertanding dalam PRU yang akan datang uh -huh. sebab kali ini adalah PRN yeah. so mereka semua boleh try dialah lah siapa yang boleh tanding sama-sama tanding uh -huh. tapi kalau menghadapi PRU bukan lagi seperti Pianin, dia akan seru negarakan. Hmm. So ini adalah dalam proses demokrasi apa hmm. yang kita perlu hadapi. Hmm. Tetapi apa yang lebih penting adalah uh, apa yang rakyat nak atau apa yang parti-parti uh, nak. Kalau bagi Pakatan harapan tadi saya kata kita nak jadi kerajaan. Hmm. So kita memang tahu dalam proses ni. Siapa gabungan mana yang dapat kerusi yang atau menang kerusi yang paling banyak hmm. adalah berpotensi tinggi untuk menjadi kerajaan. Hmm. Itulah apa yang kita nak. Sebab hmm. kita nak kembali untuk menjadi kerajaan. Hmm. Tak ada guna kalau you pilih siapa-siapa uh, parti yang atau dia apa dia tak dapat satu gabungan mm. yang sangat clear kan mm. dia akan join mana-mana parti mana-mana parti sahaja yeah. so itulah uh, buka apa yang kita naklah mm -hmm. siapa calon menteri uh, besar pakatan harapan oh ini tadi uh, saya pun ada wartawan yang tanya mm. Kalau saya dapati dari PH kan, mesyuarat masih dijalankan. Masih dijalankan. Bila akan dimuktamadkan? Uh, kalau saya tak silap adalah malam ni ke esok. Ah, malam ini atau esok kita akan dapat tahu uh, siapakah calon uh, Menteri Besar untuk Pakatan Harapan YB nak siapa. Eh, saya tak boleh. Ini saya tak terlibat dalam mesyuarat tertinggi. Walaupun tak terlibat sebagai adun untuk bekerjasama dengan Menteri Besar nanti siapa? Siapa yang boleh membawa negeri Johor maju ke hadapan, siapalah boleh jadi Menteri Besar. Antara ini, nama mungkin boleh disebutkan dua tiga nama lah yang rasa boleh membawa Pakatan Harapan ini mentadbir Johor dengan lebih baik. Mentadbir Johor ha. dengan lebih baik. Calon-calon hmm. peribadi secara personal siapa yang boleh di mata YB hmm. sendiri? Saya tak boleh cadangkan saya sendiri. Ha. Uh, ya betul kan? So saya tertaluk kepada pimpinan tertinggi lah. Mungkin ke Dr Mazli Malik yang yeah. akan bertanding di don uh, layang-layang boleh menjadi hmm. menteri besar. Kalau bagi saya, uh, sesiapa yang apa berpotensi untuk menjadi menteri besar? YB rasa beliau berpotensi? Saya saya uh, think, saya fikir macam ni lah. Hmm. Rakyat apa yang rakyat nak rakyat nak nampak? apa yang kita boleh buat mm -hmm. so siapa yang bakal calon tu kena tunjuk kepada kita bukan mm -hmm. sahaja saya atau parti dia beliau bolehlah tunjuk kepada kita uh -huh. apa yang dia nak bawa kita maju ke hadapan. So dia beliau lah yang boleh jadi Menteri Besar. Mungkinkah bagi edisi kali ini sebenarnya calon Menteri Besar boleh datang daripada DAP kerana DAP juga mencalonkan uh, orang Melayu kan? YB, uh, YB uh, di, di don saya tak ingat Syek Paloh. Paloh ya yeah. yeah. mungkin boleh diangkat sebagai calon Menteri Besar? Mungkin boleh. <laughs> mungkin boleh. Mungkin boleh. Kita ada dua calon uh, kaum Melayu. Siapa? Shah Omar dengan ya, Marina. Marina mungkin Marina belum lagi baru lagi tetapi Syed Omar sudah pun uh, mungkin boleh juga seorang menteri besar wanita yang wanita. pertama <laughs> tapi kalau ikut personalnya biarlah dari DAP eh uh, saya mm, kalau dari DAP mm. saya tak ada masalah kalau mm. lebih lebih suka lah kita nampak kalau dari DAP kita boleh mm. uh, tunjukkan satu seorang menteri uh, apa calon menteri besar. Mm -hmm. So Sheikh pun pernah jadi Esko kerajaan negeri mm. Johor. So itulah tadi saya kata bukan saja nak tunjuk kepada parti yang yeah. paling penting tu dalam proses demokrasi ni rakyat nak nampak mm -hmm. apa yang uh, pimpinan dia di bawah pimpinan beliau apa yang dia nak bawa kita menuju ke hadapan baik menerusi kempen yang baru ke dua hari ini apa yang diberi nasihat oleh kepimpinan pusat kepada YB lagi-lagi dengan pertambahan 30000 pengundi dan juga untuk mengekalkan kemenangan di Don Johor Jaya ini kalau kita lihat ketika PRU14 menang lebih 15000 apa majoriti apa yang kepimpinan pusat berikan siapakah Figura itu yang memberikan nasihat um, kata term um, menjadi idola ataupun bagaimana mencetus semangat buat YB mencetus semangat hmm. saya uh, dalam politik ya. eh um, khususnya untuk kali ini PRN kali ini lebih mencabar empat penjuru um, dalam kali ini saya pandangan saya adalah um, siapa yang apa tu tadi sebut siapa idola ya idola untuk uh, apa yang paling penting untuk PRN kali ini uh -huh. adalah uh, sebab sekarang, sekarang ni adalah waktu COVID. Uh -huh. Kita tidak sebenarnya kalau tanya saya lah, saya tidak mahu PRN dijalankan pada waktu ni sebab rakyat memang uh, lepas PKP uh -huh. dalam uh, keadaan yang susah. Yeah. Tapi, tetapi kita perlu hadapi lah, uh hadapi -huh. apa yang telah berlaku. PRN ini telah dijalankan. Uh -huh. So pada waktu ni kalau kita nak menghadapi uh, PRN ini. Um, saya kata satu politik yang baru lah perlu kita nampak dan hmm. lihat politik yang baru, politik yang muda hmm. untuk membawa kita menangkan PIN kali ini. Hmm. Sudah terfikir tak um, macam tergambar selepas saja nanti keputusan daripada 12 Mac itu akan nampak wajah-wajah muda sahaja yang akan menghiasi dewan undangan negeri itu aa, kerana kepercayaan mungkin sekarang ini kita ada undi baru undi 18 undi automatik dan undi atas pagar rata-ratanya ya, ya. akan mengundi calon-calon muda yang ber, berusia bawah 40 tahun ataupun bawah 45 tahun. Um, politik memang hmm. kita nampaklah hmm. ada yang uh, semakin muda kan berusia ya. muda. Tapi apa yang paling penting dalam Pilihan kali ini? Uh -huh. Saya rasa uh, berkenaan dengan dasar uh -huh. calon atau uh, apa parti yang mana uh -huh. yang boleh keluarkan dasar yang baik uh -huh. untuk rakyat itu adalah paling penting saya tanding sejak saya uh, muda-muda juga lah sekarang pun masih muda lagi uh -huh. <laughs> so saya uh, dalam 10 tahun dalam politik uh -huh. uh, saya ada satu apa perasaan yang uh, sangat apa deep lah adalah uh -huh. cuma dasar yang dapat um menambah baik kehidupan rakyat. Baik, um saya ingat tanya tapi saya tiba-tiba blank nak lah tanya soalan. <laughs> baik. okay. ini soalan saya adalah uh, sudah dua penggal bertanding. Rata-rata rakyat kata cukup lah dua penggal. Kita nakkan wajah-wajah baru lagi yang segar. Uh, senior itu bukan bergantung kepada usia tetapi cukup dua penggal memerintah. Apakah ini penggal yang terakhir? eh uh, di ada menetapkan dua penggal sahaja untuk calon ataupun bagaimana uh, tapi dah masuk tiga penggal. Uh, yeah. Kali <laughs> ini adalah tanding kali ketiga. So ini pun uh, pertama kalilah sebab Johor Jaya pun hmm. atau banyak kerusi di negeri Johor ni kita tanding kali ketiga atau hmm. kemenangan kita harap kemenangan yang kali ketiga. Hmm. Saya haraplah uh, rakyat boleh memberi mandat ni sekali hmm. lagi kepada kita sebab dalam dua penggal ni kalau ya. nak lihat tu penggal pertama adalah adun pembangkang ya. apa penggal kedua kita hanya 22 bulan tu menjadi kerajaan ya. so bagi saya saya tidak dapat satu tempoh yang cukup panjang ya. untuk menunjukkan kepada rakyat ya. apa yang kita boleh jalankan semasa kita jadi kerajaan ya tapi um, berbalik kepada siri-siri kempen yang dilakukan oleh pakatan harapan maupun uh, parti perikatan nasional banyak isu-isu yang tidak ber, tidak uh, menampakkan pentadbiran di Johor juga DAP juga dalam siri-siri jelajah kepimpinan pusat juga sering kali uh, menggunakan isu-isu kluster mahkamah isu-isu yang tiada tiada kepentingan di Johor ini tetapi dijadikan siri kempen mengapa agaknya Uh, ini adalah tadi kita bincang hmm. berkenaan am PRN Johor adalah hmm. penting. Okay, PRN Johor kenapa penting? Sebab uh, itu isu parti hmm. terdapat banyak parti yang tanding di sini. Kalau mereka dapat menang, mereka akan tanding di PRU. Hmm. So PRN negeri Johor ni akan bawa isu tu ke PRU. Cluster-cluster hmm. mahkamah tu atau isu-isu mahkamah tu hmm. itu sama juga. Kalau uh, Barisan Nasional menang dengan besar di PRN di negeri Johor itulah kita nampak uh, is, uh, apa PN kedudukan PN tu akan terjejas. Hmm. So dalam masa yang singkat tu PRU akan berlaku. Kalau Ismail Sabri atau Perdana Menteri tidak dapat mempertahankan kerusi hmm. beliau, blok yang lain tu, blok yang akan masuk ke mahkamah tu dia akan mungkin dia akan menang. So itu isu pun akan henti di sana saja lah. Hmm. So ini satu rangkaian apa rantaian yang uh, apa uh, sama dia akan uh, dari negeri Johor sehingga ke uh, pusat hmm. atau seluruh negara. Bagaimana keyakinan YB menyatakan bahawa sekiranya BN menang di Johor, isu-isu yang mengat, meng, uh, melibatkan kluster mahkamah itu akan dihentikan uh, sejauh mana keyakinan bagaimana YB boleh boleh katakan begitu? Uh, kalau saya kalau saya adalah apa tu uh, dalam case tersebut, hmm. saya mestilah akan fikir macam mana saya nak larikan diri daripada hmm. uh, masuk ke mahkamah uh, hmm. masuk ke penjara kan. So itulah apa yang rakyat semua nampak lah. Uh. Jadi itu juga yang berlaku ketika uh, YB Lim Guan Eng menjadi kerajaan. Kesnya itu dihentikan kes ketiga. Uh, ini kena berdasarkan dengan fakta juga lah. So itu keputusan uh, mahkamah. Mm -hmm. uh, Tidakkah sama kesnya dengan uh, kluster mahkamah juga bukan? Uh, berbeza. Tak tak sama. <laughs> Apa yang berbeza? Itu <laughs> memang berbeza. Yeah. Baik baik. Itulah dia. Kata tadi YB kata ini adalah kesinambungan. sangat penting. PRN Johor ini membawa mana mana parti yang menang akan menjadi penentu untuk PRU akan datang. Hmm. Jangkaan uh, YB bila PRU ni? Uh, lepas PRN hmm. adalah March 12 kan. Hmm. So lepas tu mungkin ada bulan Ramadan. Ya. Lepas tu kita akan menyambut tahun uh, hari raya. Hmm. Mungkinlah dalam bulan tahun ni selepas MOU kita sampai bulan 7. 7. So selepas bulan 7 kemungkinan besar kita hmm. akan menghadapi PRU sepanjang menandatangani MOU eh ya, dengan dengan kerajaan keluarga Malaysia itu bagaimana apakah uh, pembangkang di pusat dan juga di negeri ini ada sinerginya ada ada saling hubung kait ataupun uh, uh, orang kata MOU itu sekadar MOU ataupun macam mana uh, maksud maksudnya, maksudnya uh, apabila kerajaan persekutuan di bawah pimpinan Datuk Seri Ismail Sabri menandatangani MOU bersama dengan pembangkang ke semua parti-parti pembangkang itu dilihat apakah segala keputusan itu cantik baik ataupun MOU itu tidak dipandang maksudnya kalau kerajaan nak buat keputusan buat saja tanpa perbincangan dengan parti pembangkang um apa ya berlaku atau tidak apa, apa apa yang saya rasa paling hmm. penting adalah kenapa kita nak sign MOU tersebut hmm. sebab pertama kita tak nak uh, PIU dijalankan hmm. dalam waktu pandemik ni dalam waktu ya. COVID ni yang kedua apa yang paling penting adalah uh, akta anti apa uh, anti nompak parti. parti akan dilaksanakan ini adalah salah satu hmm. perkara yang paling penting bagi kita hmm. bukan sahaja kepada ahli politik tetapi hmm bagi kepada rakyat juga uh -huh. sebab ramai rakyat yang mereka katakan tak gunalah yeah. saya undi sebab uh -huh. nanti uh, wakil rakyat ni lompat-lompat-lompat kan uh -huh. so inilah uh, saya harap orang, rakyat boleh nampak kenapa uh -huh. kita nak tanda tangani MOU ni uh -huh. sebab kita nak lakatanin dilaksanakan yeah. dan rakyat boleh rasa dengan confident dengan kita. Mm -hmm. Sesiapa yang anda pilih mm -hmm. kalau uh, dia lompat parti itulah mm -hmm. apa yang dia perlu uh, hadapi. Mm -hmm. Tapi DAP jarang mm -hmm. sekali lompat parti. Uh, itulah saya rasa mm. uh, atat ini adalah penting ada untuk dilaksanakan. Selepas <laughs> <laughs> so, mm. ni kalau siapa yang lompat parti uh, Kena istihar, bukan saja calon bebas, tapi kembalikan seat ya, itu kepada kembali Parti. Kembali seat itu hmm. kepada. Itu adalah uh, lebih adil, bukan sahaja ya. kepada Parti. Sama juga kepada kita, kepada hmm. kita yang memang setia dan mem, apa memandang serius hmm. terhadap mandat yang telah diberi oleh rakyat. Hmm. So kita pun tak nak uh, apa menjadi mangsa kan? Yeah. Rakyat kata saya pilih uh, YB nanti YB uh, lompat. Tapi kita telah pun telah buktikan kepada hmm. rakyat. Uh. Tapi pakatan harapan mesti PKR sendiri, Dr Mazli Malik daripada daripada bersatu kemudian pejuang kemudian kepada PKR lompat dua kali dan diangkat menjadi calon di Don Lain Layang komen ini terserah kepada apa parti PKR lah sebab uh, mereka pilih mereka tak dengar mereka, kata DAP mereka yang pilih calon mereka so ini terserah kepada mereka tetapi itulah saya tak hmm. boleh komen antara uh, ya. kenapa mereka pilih siapa-siapa yang untuk menjadi calon itu juga uh. menjejaskan sebenarnya sebab ini adalah berdasarkan pentadbiran negeri kan Kerajaan negeri yang akan uh, membuat struktur dalam negeri itu sendiri Tetapi apabila perkara-perkara begini uh, Rakyat yang menjadi penentu, rakyat pun marah Ingatkan parti lain sahaja yang lupa parti Dekat yeah. PH pun ada yeah. juga Jadi efek daripada DAP yang solid, yang bersih yeah. ya Yang jadi itu, hmm. akta ini adalah penting hmm. Selepas ini, selepas akta ini dilaksanakan hmm. Saya anggaplah Tiada siapa-siapa yang diberi mandat oleh rakyat mm -hmm. uh, akan berlaku perkara macam ni. Mm -hmm. Baik, di hujung ini YB, kita dah lama berbual ini, kita berikan ruang dan peluang banyak soalan. Okey, okey, okey. Kita bagi ruang dan peluang kepada YB untuk menyatakan sokongan pengundi di AD 42 Johor Jaya ini apa yang boleh dikatakan kepada lebih sekarang ni dah jadi 90,000 pengundi 91000 ya pengundi di Johor Jaya silakan baik. ya so saya sebagai uh, mantan ADUN Johor Jaya mm -hmm. dan dah dua penggal di Johor Jaya banyak perkara lagi yang kita nak laksanakan uh, mm -hmm. untuk DUN Johor Jaya DUN Johor Jaya dan mm -hmm. juga kepada uh, rakyat di negeri Johor mm -hmm. so saya menyerulah uh, rakyat dan terutamanya juga anak-anak muda mm -hmm. kali ini Mac 12 mestilah keluar undi memilih satu uh, apa satu memilih membuang undi anda dan memilih satu parti yang boleh membawa sekali kembalikan mandat rakyat dan juga maruah rakyat. Baik. Terima kasih. Tetapi di hujung ini sebelum kita berakhir saya ada satu segmen khas. Ya. Ha ini segmen dia soal pantas. Um saya berikan satu perkataan YB jawab dengan satu perkataan dengan cepat. Contoh saya katakan Malaysia Gazette. YB kata terbaik. Okey. Ha, ataupun saya katakan ah, Haslina nama saya. YB kata cantik. Contoh <laughs> berapa, ya. Berapa eh? Berapa? Berapa? Uh, YB nak berapa? Saya bagi lima soalan. Okey, boleh? Okay. Lima saja. Baik, kita mulakan dengan uh, Lim Guan En. Baik. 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 Manifesto. dipenuhi dipenuhi betul lah ha? uh, betul manifesto lama <laughs> tak dapat dipenuhi lagi manifesto kita uh, dipenuhi, baik um, Tan Sri Muhyiddin Yassin Um, saya tak tahu Tak ada reaction untuk Tan Sri Muhyiddin Yassin. Okey, tak apa. Kluster mahkamah. Uh, dipenjarakan. Dipenjarakan, bagus. <laughs> Datuk Sri Najib Tun Razak. Oh, saya hanya boleh link kepada penjara. penjara. <laughs> <laughs> Baik. Baik. Perdana Menteri Malaysia. Pijak bijak. Sekarang, sokong Perdana Menteri sekarang. Eh, you tak sebut siapa-siapa nama. <laughs> okay. Oh, eh, Perdana Menteri yang bijak. Bijak, baik. Last sekali, Dato' Sri Ibrahim. Baik. Baik. Akhir sekali, satu lagi. Uh, Liao Chai Tong. Oh, cantik. Ah. Baik itulah dia. Terima kasih kepada pihakya sini bersama dengan program kami Malaysia Gazette ini Johor memilih. Terima kasih diharapkan supaya jaga diri jaga kesihatan sepanjang tempoh berkempen ini. Selamat maju jaya kepada YB mungkin kepada anda yang mahu menonton lagi kita ada anda boleh lihat saja bukan saja di Facebook malah video-video calon juga akan kita uh, ada siarkan di YouTube kami di portal kami www.malaysiagazette.com juga ke semua platform media sosial kami termasuk TikTok. Anda perlu follow TikTok Malaysia Gazette kerana anda akan suka kerana kontennya sangat bersahaja dan informatif. InsyaAllah itu yang kita boleh sajikan kepada anda. Terus saja bersama kami insyaAllah di hari esok kita akan bersiaran lagi seperti biasa Johor memilih. Hashtag Johor memilih. Saya Hasil Nayar Kamilina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.